Hai, Assalamualaikum dan selamat petang semua. Waalaikumsalam. Okay, so hari ini kita continue. This is our first class for LAS 618, GIS in Landscape Architecture. Boleh saya minta untuk semua buka kamera? Okay, Nakib, saya tengok ada dah. Okay, thank you. Yang mana yang dah buka? Lagi, ada lagi? Dah buka ni. Alright, okay. So, let we start. Before we start our class, I think kita mulakan kelas kita dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. Okay, thank you, Amin. Okay, before we start, saya nak tanya, you guys prefer our class to for 618 to be conducted in English or Malay ataupun mix? Mix, Okay, so sebab dalam GIS and Landscape Architecture ni kita ada term-term English, okay? So I think we mix it. Yang mana kalau sekiranya saya ataupun instruktor lain cakap terlebih laju ataupun terlalu laju, please bagi tahu kata kita slow-slow lah. Boleh? Alright? Okay. So before we start the class, let me introduce our instructors. 618 GIS Landscape Architecture. Myself, my name is Muhammad Adam. Okay. You dah kenal lah kan, kelas 615 dengan I. Saya kenalkan my lecturer, okay, our instructor for this class, okay. Saya kenalkan geospatialist Puan Masbiha. Puan Masbiha ada? Okay, mungkin boleh masuk lagi kot. Okay, nanti kemudian. Okay, saya teruskan, saya perkenalkan Puan Khairunisa. Ada Puan Masbiha? Ada. Okay, Puan Masbiha, dia pun nak kenal. Oh, okey, nak kenalkan diri ke? Dia perkenalkan diri. Okay, hi. Assalamualaikum. Selamat petang everyone. Saya Puan Mas. Okay, you can call me Puan Mas. So I'm currently still at the office from morning. Okay. Nak cakap apa lagi, Dam? Okay, I've been teaching in UiTM for 11 years already, including subject regional planning and also GIS, ya. So this semester saja saya tak ada di planning dan still in this GIS class. So hopefully that we can embark this journey together and have a good time lah. Alright, so you all semua di campus ke di rumah? Ada yang di rumah, ada yang di kampus. Oh, ada yang di campus. Semester 5 ada yang masuk dalam ya, Adam? Ada yang minta untuk stay di college. I see. Alright, okay. Alright, itu sahajalah dari saya. Thank you. Okay, seterusnya saya persilakan Puan Khairunisa. Our third instructor. Puan Nisa ada ke? Lupa nak on. Oh, I see. Okay, Assalamualaikum dan selamat petang semua. Saya Nur Harunisa. So boleh panggil saya Puan Nisa. Terima kasih. Okay, itu adalah kita punya 3 instructor for this class. Okay, so kami bertiga, okay, are willing to teach all of you dalam penggunaan GIS ni, terutamanya penggunaan ArcGIS, application ArcGIS lah. Okay, macam mana nak gunakan ArcGIS dalam Regional Landscape Planning dalam studio you. Alright.
So before I start, let me overview our class. So untuk attendance, kita punya kelas akan menggunakan Google Classroom. Okay, so you kena tengok dalam Google Classroom. Bila saya post Google Classroom, to please submit your answers. You datang, I'm ready to learn. Okay, so you submit lah. And then kalau tak dapat hadir, you kata sorry I can't join the class, and then you perlu submit MC ataupun time slip. Boleh? Itulah syarat pertama kelas kita. Alright, attendance adalah di bawah tanggungjawab diri sendiri. Okay, kalau seminggu saya tengok you all tak submit attendance, you have to submit a letter, a reason letter why you can't come to the class. Okay, sebab macam you tahu 80% kehadiran mesti wajiblah hadir dalam kelas kan. Sebelum kalau tak boleh ambil ataupun you bar from this course. Okay. And then second, berkenaan dengan open camera ataupun during session, saya mewajibkan semua orang untuk buka kamera supaya saya dapat lihat your readiness during study lah Hari ni mungkin petang first class, semua macam ni lah berdiri elok saja duduk depan komputer Nanti Jumaat pagi, Khamis minggu ketiga, dah start lah baring kat atas katil, buka handset, tengok saja So saya tak nak macam tu lah. Okay. So sebabnya bila kita ready, bila kita duduk dekat kita punya workspace, kita punya kefahaman tu akan lebih lagi lah. Okay. Compared to you baring You baring and then you dengar saja bobek kita punya lecture, and then you tak bertulis, your hands, dia tak pegang pen kan. So it's nothing. So I really hope during our lecture ataupun during our session ataupun during saya buat virtual lab, you write down, you jot down all the notes. Okay, supaya you tak bosan lah. Alright, boleh? Okay. Let me share our schedule, Boleh nampak? Boleh. Okay. So our kursus LS 618 GIS in Landscape Architecture. So instructor kami 3 orang lah. Saya Muhammad Adam, Jus Specialist Mas Biha dan juga Puan Nurhanisa. So this is our phone number. Okay, this syllabus course description you boleh tengok dekat Google Meet, Google Classroom lah. Saya dah upload Okay, ini nombor telefon kami. So my email, my room number, kalau siapa yang nak untuk create session face to face, ke siapa yang ada dekat studio, you can come to my room lah, atau you call me first lah, okay, untuk appointment, and then you can come lah, no problem. Alright, contact hours 6 hours per week, hari Khamis dan Jumaat, Khamis pukul 5 hingga 8 malam 8 malam. So basically saya tak ada sampai 8 malam depan komputer ni saja kan. So at the first 2 hours mungkin saya bagi virtual lab, and then 1 hours tu 7 hingga pukul 8 tu you boleh buat your own kerja lah, okay. And then hari Jumaat pukul 9 sampai pukul 12 tengah hari, okay. Selalunya hari Jumaat saya akan buat lecture lah, okay. Pagi Jumaat lecture, kalau saya buat petang ni saya rasa sekejap je lah 15 minit saja. And then semua dah collapse lah. Alright. So kita buat Jumaat, tapi please make sure hari Jumaat ada kelas ke pukul 8? Tak ada. Tak ada kan? So pukul 9 yang really hope you bangkit subuh, pukul 9 you ready lah untuk over the next class for untuk dengar lecture lah. Alright. So the credit unit for this course is 4 credit unit, okay? The course description. Okay, sebelum itu, bolehkah saya nak tahu this class, siapa yang dah pernah familiar dengan penggunaan ArcGIS ataupun siapa dah familiar dengan GIS? Ada tak siapa-siapa? Tiada Tak ada, tak pernah. Tak ada. Tak pernah. So it's your first time hearing the GIS, betul? Pertama kali Yes, betul. Okay. So Betul. GIS, okay, this course kalau I really hope when bila kita habis subjek ni, you dah tahulah apa itu GIS, macam ni nak guna GIS, okay. So the course dedication of this course is designed as a training ground to deal with the information, science and technology used as a decision-making tool in real-world practice of landscape architecture.
Itu sebagai contoh, okey. Dalam GIS ni sebenarnya bukan sahaja dalam bidang kita saja dalam landscape architecture, GIS juga diguna dalam bidang perubatan, okey, dalam bidang akademik dan pelbagai bidang. Kebanyakannya bidang dah menggunakan GIS ni lah. Tapi kita one of the professionals yang menggunakan GIS as a tool to manage limited landscape resources in relation to modern land development. Itu adalah sebagai contoh penggunaan GIS dalam landscape architecture. Mungkin dalam penggunaan GIS dalam dalam bidang perubatan berbeza kan. Okey, saya beri contoh lah. Kalau dalam bidang perubatan, penggunaan GIS ni sebagai contoh, macam mana, okey, bagaimana ambulance nak tahu dia punya the shortest path untuk pergi ke hospital. So dia menggunakan GIS as a tool lah kan. Selain dia, kalau you tengok basically apa? Kalau kita nak tahu the shortest path location, Wish. you guna What? Waze, right? And then you guna apa lagi? Google Map. Google Map, and then you ada sebenarnya application lah. So application ini adalah basis adalah kepada GIS lah. Alright? Sebab dia real time punya tools kan, untuk decision making tool. Okay, you ingat itu sajalah. Okay. Kita sambung. Alright. Kalau dalam landscape itulah landscape resources in relation to modern land development. Macam mana satu pembangunan tanah itu dibuat. Adakah ia sesuai atau tidak sesuai. Itu yang pertama. Suitability or sensitivity. Ada banyak lagi Yang kedua adalah contohnya menentukan kedudukan sesuai untuk menara tinjau. Okay. So kita gunakan GIS ini untuk kita menentukan sesuatu kawasan. Alright? Is it clear? Itu baru dua itu baru dua untuk hari ni sebagai brief saja. Nanti bila kita dah habis program ni, you takkan banyak lagi lah kita akan go through sama-sama. Kita akan belajar sama-sama and kita akan praktis sama-sama dalam studio planning nanti. Okay, saya sambung. It provides the theoretical and practical knowledge required to begin solving spatial problems and strategizing landscape resource optimization using desktop geographic information system. Okay. So apa yang khusus ni adalah combination, kita juga belajar teori dan juga praktikal. Okay. Yang mana teori akan diberi melalui series of lecture. Okay. Kita ada 7 lecture nanti. Okay. Itu adalah dari segi teori lah. Okay. Dari segi praktikalnya, awak sendiri yang akan handle this application menggunakan this desktop GIS application lah. Okay. Sebagaimana semua orang tahu, yang mana semua orang dah download dan install pun kita menggunakan ArcGIS. Okay, itu adalah one of the desktop GIS application. Itu baru satu sebenarnya. Desktop GIS application ni banyak lagi. Nanti saya akan terangkan kemudian lah. Okay. Ada banyak jenis lagi. Dia ada QGIS. Dia ada banyak jenis lah. Ada perbezaan buat. Nanti saya akan terangkan kemudian dalam kita punya introduction to ArcGIS. Saya sambung lagi. The content of the course is structured into landscape planning database design, formulating GIS model data for landscape resource optimization program, and testing model system on a study site. Okay, ini yang kita nak cuba praktiskan. Yang mana kita ada site nanti, macam mana you before this you ada site, tapi you tidak menggunakan GIS as a tools untuk you handle the site. Tapi nanti dalam planning ni kita macam mana saya akan ajar. Tiga instructor ni akan bantu you macam mana you nak gunakan this application, right? Among the highlight of the course is to expose GIS as a tool to provide information quickly and efficiently to model different landscape planning scenarios and evaluate a range of alternatives to facilitate decision making process. Okay, ingat kalau kita ada satu tools, kalau tools itu melambatkan, tu tak function. Kiranya tak gunalah tool tu. So kenapa adanya GIS ni, kita jadikan GIS sebagai tu adalah untuk tujuan untuk information quickly and efficiently. Right? So we are going move to that. Okay? Tapi memang macam biasalah kan. You all tak pernah sentuh, you tak pernah lagi experience the application. So akan minggu pertama, kedua dan ketiga you akan belajar pelan-pelan. Alright? And then minggu keempat sampai minggu ke-14 saya doakan you akan lebih pantas menggunakan aplikasi tersebut. Samalah macam you guna
AutoCAD kan. This batch I think 01 saya ajar AutoCAD kan? Kan this batch ke? This next batch you ke? Betul. Okay. So masa dulu kalau dulu mungkin you masih tengok nota kan, masih tengok kan nak buat line pun L enter. Nak buat kotak, buat rectangle pun REC you enter. Sekarang ni mungkin tak lah kan, L enter terus kan? Ke masih slow lagi penggunaan AutoCAD? Boleh. Boleh lah kan, boleh kan. Saya think Boleh itu lah. sama lah. Okay. So kalau you dah mahir penggunaan AutoCAD, you dah mahir penggunaan Photoshop, you dah mahir penggunaan Microsoft Word, ini adalah one of the application tambahan yang you mahir. Okay, iaitu ArcGIS lah yang dalam this class kita akan ajar you penggunaan ArcGIS. Alright, the learning outcome. Okay, when kita dah go through 14 minggu dalam kursus ni, diharapkan dan you mesti able to examine the concept and tools of GIS to facilitate the analysis, assessment and evaluation of resources in landscape planning process. Yang pertama. Okay, habis 14 minggu, yang tu yang pertama yang you kena dapat. Okay, yang kedua, you akan dapat manipulate GIS tools and technologies to enhance spatial thinking in landscape planning. And the third one, you can explain the basic technical and analytical skills in using desktop application in landscape resource, land use and spatial planning. Okay, the basic technical and analytical skill. Saya bukan minta you begitu sangat-sangat mahir, bukan semua. Kalau tengok dalam Photoshop bukan semua tools you pandai guna betul. You hanya guna yang related to landscape. Am I right? Benar. Betul. So sama juga Benar. dengan GIS ni. Kami akan ajar penggunaan tools yang related dengan landscape saja. Yang lain-lain tools tu you can explore sendiri. Alright. Okay. Teaching methodologies, kita ada lectures. Okay, untuk teori part, lab work. Okay, ini akan bersama-sama dengan saya lah. Kita buat secara virtual lab work. And tutorial based on kita ada lab exercise lah yang you kena buat sendiri. Okay. Dia yang dipaparkan ni adalah recommended text yang boleh refer, yang you boleh tengok, and then ada few text yang saya akan bekalkan lah dalam kita punya Google Classroom. Okay. So the assessment test for 20%. Okay, lab exercises kita ada 30% dan juga final project. Ini paling besar ni. 50%. Okay, please kena ingat macam mana you nak achieve final project 20%, you kena mahir penggunaan apps ni dalam lab exercise ni. Okay, you kena fokus exercise ni dalam the first 4 week ni, you kena betul-betul belajar, jangan ketinggalan. Sebab nanti bila you tertinggal dalam minggu keempat, nanti you unable to finish your final project dengan jayanya lah. Right. So kalau you tak boleh buat, you tak pandai nak guna, macam you nak guna Microsoft Word lah. Kalau you tak pandai guna Microsoft Word, macam mana you nak tulis type dalam Microsoft Word? Macam mana you nak tulis karangan dalam Microsoft Word kan? So sama juga dalam ArcGIS. Kalau you tak pandai nak handle this application, macam mana you nak masukkan line, macam mana you nak digitize polygon kan? You tak boleh siapkan you punya final project. So please, this 4 week yang ke depan ni, jangan main-main lah just ask me kalau ada apa-apa, tanya. Okay, sebab apa nanti minggu ke-5 dan minggu ke-14 nanti you akan bekerja sendiri. Dan akan bekerja sendiri. So nanti takut nanti awak ketinggalan, akan melambatkan lah. So tak jadilah, tak achieve lah kita punya tujuan tadi tu. Kita nak jadikan GIS ni as a tool ni untuk provide information quickly and efficiently. So kalau you tak main penggunaan GIS, you akan slow, macam mana nak kena tengok buku balik apa semua tu, gagal lah kan. Macam mana dapatkan efficiently di data atau result tu efficiently. Okay kelas? Okay. Alright. Saya teruskan dengan course schedule. Alright. Okay, kita ada 14 minggu. Alhamdulillah, setiap hari Khamis dan Jumaat tak ada cuti public holiday untuk minggu ni So kita semua ada kelas.
tak ada holiday kecuali cuti tengah semester dan juga cuti khas perayaan. Kalau you tengok sini, untuk hari ni lah week 1 so saya akan release dah lab exercise 01. Kita ada 3 lab lab exercise 1, 2 and 3 yang kali biru ni. So kali kuning adalah kita ada lecture, kita ada 8 lecture, 7 lecture teori and 1 guest lecture, JS bukan JS based project lah. Yang mana you boleh tanya nanti Puan Hairunisa anything dalam mana penggunaan JS dalam sesuatu projek. Okay. Dan di antara lab exercise ni kita akan ada virtual lab dan juga saya akan buat discussion. Okay, discussion macam esok lah. Saya akan buat discussion berkenaan dengan lab exercise 01. Tapi sebelum datang untuk discussion ni, please buat dululah sikit kan, baru boleh tanya. Kadang-kadang you tak buat, macam mana you nak tanya. So tomorrow kita akan buat lab discussion lah selepas lecture number 1 by Puan Masbiha lah tomorrow. Okay. So kalau you tengok saya punya submission date ataupun you submission date you dah dapat tengok. So please check, cross check with other kursus adakah ia bertindih ataupun tidak. Okay. Setakat ni mula-mula mungkin kata tak bertindih lah Nanti hujung-hujung Encik Adam saya nak minta extend lah, kalau boleh saya tak nak lah Saya dah bagi awal and try to cross check first. Kalau ada masalah please let me know and then we discuss again. Clear? Clear. Clear. Kita boleh bawa bincang kan. Okay, so bila bincang so kita discuss and no problem kita akan discuss lah dari segi submission. Kemudian kalau you tengok kita punya lecture sampai lecture 7 and then your final project will be at week 8. Okay, this final project kita buat secara continuous submission yang mana ada 4 parts. Okay, saya tak nak buat terus submit 4 parts yang mana you have to submit it secara continuous lah. Okay, you tengok sendiri lah kan, saya ada submission part 1, part 2, part 3 and part 4 for the last submission at the week 14. Okay. Saya tulis kat sini group work or individual work adalah based on individual progress. Okay, kalau saya tengok your group, your batch, okay, kalau buat dia punya lab exercise ni adalah secara individu Kalau you are unable to buat secara betul, saya terpaksa buat final project secara individual. Okay, so, saya nak tengok, saya nak pastikan semua yang main kursus ni akan mahir betul-betul penggunaan JS untuk landscape architecture. Okay, tapi kalau lab exercise, tiga-tiga exercise ni you all buat dengan jayanya, saya tengok tak meniru. Okay, you buat your own interpretation, ada kefahaman sendiri. So saya akan tengoklah, saya akan fikirkan untuk buat secara group work. Boleh? Boleh. Okey. Setakat sekarang, ada tak soalan apa-apa berkenaan dengan kita punya kursus? Tak ada. Tak ada Okey, saya teruskan, saya share berkenaan dengan introduction. Alright, boleh nampak skrin saya? Boleh. Okay. So, sebagai conclusion daripada kita punya course schedule tadi tu kalau you tengok week 1 to week 4 saya akan ajar on how you to use the software. So, macam mana you nak guna software tersebut, saya ada 3 lab ni lah. So, yang mana kalau you buat 3 lab ni, insya-Allah, okay, you able to handle those application you nak buat analysis ke, you nak buat inventory ke, you nak buat data digitizing ke, mudah. Sebab you dah mahir lab 1, lab 2 and lab 3. So please, saya nak ingatkan, lab 1, lab 2, lab 3 buat secara sendiri. Jangan bahagi tugas dengan kawan. Okay, ini kalau saya tengok ada persamaan atau plagiarism, saya terpaksa bahagi markah lah. Kepada kalau ada 10 orang, bagilah kepada 10 orang. Sebab dia sama Okay, yang tu jelas. Okay. Jelas. Di antara selepas week 1, week 4, kita akan di antara tersebut in the series of the lab punya exercises,
kita ada lecture teori, ada ni part teori lah. Okay, sebab bila saya ajar lab ni bukan maksudnya you boleh buat terus, tapi mungkin you tak tahu the theory, the behind of the software. Sebagai contoh, you kata you nak buat untuk line kan, untuk line, you tahu line saja ataupun point ataupun polygon, tapi you tak tahu the definition of line, point and polygon. So the theory of the point, line, polygon tersebut akan diajar dalam lecture lah, in the theory part. Itu sebagai contoh Okay, so week 5 week 7. Okay, bila week 7 saja you akan start menggunakan the software, the application of software. You nak menggunakan software tersebut lah. Okay, untuk tujuan apa? Kalau untuk 618, you akan ada final project. Okay, ini adalah untuk practical application lah. Okay, kalau test ni adalah untuk bahagian teori ni, the theoretical part. So you akan ada test and you akan ada final project untuk 618. Okay, Cik Adam, macam mana Cik Adam kata 618 nak gunakan 615 tu kan? Ada tak? Siapa-siapa boleh bantu tak? Siapa yang agak-agak boleh tahu? Bila nak gunanya 615 ni untuk subjek JS? Untuk inventory and analysis. Inventory and analysis. Okay, saya pergi. Okay. Okay, untuk 615, okay, good. Bahagian inventory and analysis itu adalah part yang kita guna untuk GIS. Okay, kalau you tengok week 1 and week 4, kalau you sekarang pun, you masih dalam, kalau you buat kat studio sekarang, you tengah documentation kan? You tengah documentation review, right? Pagi tadi. Betul. So, minggu kelima, you akan start inventory, site inventory. So, tapi kalau dalam studio, you buat site inventory adalah secara manual. You menggunakan pen, and then you guna butter pad, and then you pergi site, semua tu kan? Dalam penggunaan GIS, saya akan ajar bagaimana on how you nak digitize the data. The data digitization lah. So from the paper yang you write on site ataupun you buat desktop study dekat regional study, you nak convert it into digital. Data digitization. Iaitu menggunakan aplikasi ArcGIS. Kan? Menggunakan aplikasi ArcGIS. Okay, yang mana bila you dah buat data digitization, you barulah boleh buat GIS analysis. Okay, you menggunakan ArcGIS sebagai untuk you part of analysis you. Then you akan menggunakan a few of analysis yang saya akan ajar dekat lab 3 tersebut. You try to suit which analysis yang sesuai yang you gunakan untuk you masukkan dalam final project 615. Jelas? Jelas. Alright. Jelas. Good. Okay. So sekarang ni masih lagi bersemangat ke dan masih pening ke apa? Semangat. Semangat. Lagi ya. Awal lagi petang kan jogging lagi kan? Semangat. Okay, saya teruskan lagi. Baru pukul 6. Okay, saya teruskan. Mana saya nak next ni? Okay, introduction to ArcGIS 10.x. Kenapa saya tulis X ni? Sebab apa? Ada antara kita yang download 0.8, right? Yang latest 0.8 lah, betul? Betul. Yang ada. Siapa yang bukan 0.3? Ada tak? Saya. Okay, adalah antara tu. So no problem. So task yang saya beri ni adalah dalam 10.3. So 10.8 boleh digunakan lah. Okay. A geographic information system that working with maps and geographic information. Geographic information, okay. A real life information. Gunung ganang, jalan, air, tasik. Itu all those are information, geographic information. Okay, so hari ni saya punya introduction ni adalah penggunaan ArcGIS bukan GIS. Penggunaan software tersebut Okay. How this lab conducted? Okay. Dalam kita punya, macam mana you nak faham ArcGIS ni, yang pertama you kena read the notes in reference book lah. Sebelum saya bagi lab exercise, dia akan ada notes berkenaan buku tersebut. Note tu lebih kurang macam the theoretical part lah, tapi just simple, the simplify one lah kan. Okay, and then saya akan bagi short lecture before each lab, yang mana itu adalah bentuk discussion lah. Dia akan jadi before ataupun after. Kalau saya bagi lab hari ni, mungkin after tu saya akan bagi sedikit discussion ataupun not short lecture lah Kat sini saya mungkin discussion lah before each lab. Alright. And then
tugas you adalah untuk complete the task dalam bentuk apa? Lab poster presentation A1 in JPEG format. Okay, lab poster presentation JPEG format. Ingat saya ulang sekali, JPEG. Jangan nanti submit PDF. Itu dah saya dah ulang ni, JPEG. Okay, apa pengisian lab poster presentation nanti saya akan bagi dalam brief nanti. Apa yang you kena masukkan dalam poster presentation tersebut dalam brief lah. Okay, list of lab. Okay, kita ada lab 1, lab 2, lab 3. The first one, using and making maps. Okay, using. Okay, lab 1 ni akan lebih simple yang mana kita akan belajar dulu. What is the tools yang ada dalam ArcGIS. Okay, macam mana kita nak tekan tool tersebut. Adakah ia sama dengan other software. Itu adalah lab 1. Lab 2, kita akan working with spatial data. Okay, yang mana you dah pandai dah guna ni kan lab 1. You dah pandai dah guna aplikasi. Macam mana nak buat, macam mana nak tekan. So working with spatial data ni lebih kurang you macam mana you nak insert the data ataupun you nak inventory, nak digitizing. So ni dekat lab 2. Okay, and then lab 3 analyzing spatial data yang mana lab 3 ni akan ada a few analysis. Okay, macam saya cakap tadi kan, a short path analysis. Kita ada macam mana nak tentukan kedudukan sesuai untuk menara tinjau. Okay. And then suitability or sensitivity analysis, itu dekat lab 3. So that's why dia semakin ke bawah ni adalah dia punya complexity tu semakin bertambah lah. So make sure lab 1 ni buat sendiri, you mahir. Lab 2 akan mudah, lab 3 ni akan lebih mudah lah. Sebab analyzing ni, you just remember sebab bila kita kata ArcGIS as a tools, ArcGIS ni software as a tools, bukan kita nak kena masukkan coding ke apa-apa. Kita tekan dapat jawapan. Tekan dapat jawapan. Ini masalahnya adalah nak tekan tu lah. Yang kita akan belajar dekat lab ni. Alright, boleh? Boleh. Simple saja. Jangan you tengok I'm sure your senior kata JS susah lah dapat kredit awal susah. No, senang saja. Yang susah sebab dia tak buat lab. You tengok, you tanya, kalau sini you cakap susah, tanya dia buat lab ke tak? Dia tak buat lab, susah lah dia. Okay? Okay. Saya cakap tadi GIS software available in industry dia ada various lah. Okay, dia ada yang open and closed source software. Kalau open source software ni maksudnya lebih kurang macam percuma lah. Okay, percuma macam QGIS percuma. Kalau you tengok ini adalah semua software. Ada QGIS, ada ArcMap, ada Whitebox, DivaGIS, ada nanti QGIS, ILWIS. Semua ini adalah software GIS. Tapi kita semester ni guna software apa? ArcGIS. Software ArcGIS ni open ke close? Close. Sebab apa close? Kena bayar. Private. Dia Ada license. dia ada license yang we have to pay it untuk kita dapatkan dia punya feature-feature dalam tu kan. Macam open source ni, dia open memang percuma tetapi dia ada restriction. Contoh kalau analisis lah kalau dalam kita punya ArcGIS kita boleh jalankan analisis 3 serentak. Dalam open source yang percuma mungkin hanya kita boleh buat satu per satu. Itulah contoh bezanya. Yang kedua dari segi pricing lah open source percuma, closed source we have to pay. Okay, macam situasi kita ArcGIS, saya nak ingatkan kat sini penggunaan ArcGIS, penggunaan software ArcGIS kalau UiTM dah bayar untuk kita. So we can activate the license only from UiTM. Okay, siapa yang ada kat UiTM tu mungkinlah you boleh menggunakan software ArcGIS yang telah didaftar, yang UiTM license kan, yang telah beri license tersebut lah. So kalau yang dekat rumah tu sebenarnya tak boleh kalau yang menggunakan aplikasi, memang tak boleh lah, tapi kita we just niat you tu bukan you nak buat untuk you buat duit kan, bukan you nak butuh untuk projek kan, you untuk belajar. So niat you tu betul kat kita kita menggunakan aplikasi tersebut niat untuk belajar, I think no problem lah Okay, you gunakan ArcGIS software map yang crack version. Okay,
Tapi kalau orang tanya tak boleh lah. Kalau orang tanya kan, boleh ke? Mana boleh belajarnya? Tak boleh lah. Itu hukumnya tak boleh lah kan. Clear? Ya. Okay. Next, what is ArcGIS? Okay. ArcGIS is a geographic information system for working with maps and geographic information maintained by the Environmental System Research and Institute S3, Research Institute S3. So S3 ni dia punya company yang mana dia ada pelbagai software lah. One of the software yang kita guna daripada S3 adalah ArcGIS. Dia ada ArcPro, dia ada macam pelbagai lagi kan. Yang online version. Okay, so S3, ArcGIS ni adalah part of S3 punya produk lah. Okay, macam saya cakap ni kita ada ArcGIS Pro, ArcGIS, kita ada ArcMap. Okay, perbezaan dia kalau you tengok kalau macam sekarang ni kalau you pergi ke mana-mana PBT, dia mereka semua dah ke arah penggunaan ArcMap, okey, tapi belum lagi kepada ArcPro. Even ArcPro ni mungkin pada tahun 2008 dah start, tapi the transition from ArcMap to ArcGIS Pro tu mengambil masa jugalah. Okey, so apa dia lebih kurang sama, tetapi ArcPro ni dia online, di cloud version. You don't have to save it in your pen drive ataupun atau pen drive ataupun your hard disk. So dia cloud version, so ArcGIS Pro ni lah. Tapi untuk this educational purposes kita menggunakan ArcMap ya. Okay, kalau you tengok dekat sini, those license ArcGIS, ini adalah license yang UiTM telah beli ataupun langgan lah. Yang mana kalau you tengok dia boleh guna ArcGIS Education Site License, ada pelbagai lah. Kalau you tengok ArcGIS Desktop Advanced Extension, kita ada Spatial Analyst. Kalau you tak beli license tersebut, you takkan ada Spatial Analyst. You takkan ada 3D Analyst and others Analyst lah. Okay, macam contoh saya tak ajar lah you nak buat maritime punya charting defense mapping kan. Saya tak ajar lah you nak buat defense mapping. Sebab apa? You nak guna untuk landscape planning. Okay. Okay, so maritime bathymetry saya tak ajar lah. Saya tak ajar lah you buat dalam dasar laut kan. Tak, saya hanya pilih selektif. I'm very selective. Hanya penggunaan analisis dalam penggunaan landscape planning sahaja. So I really hope you understand lah. Okay, kalau nak belajar semua ni, you kena ambil satu kursus asing. You pun kena ambil, you tak boleh ambil landscape architecture lah. You kena bachelor lain pula. Okay. Tak terlalu banyak ilmu ArcGIS ni lah. Okay, so ArcGIS Desktop yang later 10.8, saya tak pasti berapa, 3 ke 4 ke yang belakang ni. Okay, tapi kalau you beli, kalau you secara personal use, you have to pay 299 per year lah. Okay, so kalau you tengok ArcGIS yang you download, sekarang you ada ArcMap and also ArcCatalog. Pasal tak dekat desktop you ada dua ni? Pasal. Apa bezanya? Tahu tak? Tak tahu. Tak tahu tak apa. Nanti kita akan go through sama-sama. Alright. So macam ni saya tunjukkan ArcGIS Online, ArcGIS Pro, dia ada pelbagai lah produk. Sekali tengok dekat S3, pelbagai produk yang dia tawarkan untuk kita beli dan kita guna. Okay, ini adalah ArcGIS software. Kita kalau you tengok ArcCatalog, kalau you ArcCatalog ni secara briefly saya awak bayangkan adalah sebagai folder awak lah. You nampak tak gambar macam almari folder ni kan? So bila folder tujuan dia apa? Untuk menyimpan, betul? Ada kalau almari tujuan dia untuk menyimpan Betul. Sama juga. So ArcCatalog ni adalah katalog untuk you simpan you punya data, untuk you review, untuk you view your data lebih mudah. Okey, sebab data GIS tak boleh dilihat melalui, kalau you buka data dokumen biasa lah. Okay, you kena buka melalui ArcCatalog. Okey, sebab apa? Bila you buka dekat dokumen biasa, contoh land cover ni, dia tak akan jadi satu file shapefile ni, dia akan ada pelbagai banyak lagi file. Sebab itu kita nak tengok, kalau nak tengok GIS data, you kena buka melalui ArcCatalog. Yang tu yang pertama. Boleh Boleh. Okey, yang kedua ArcMap. Ini saya tunjukkan perbezaan antara ArcMap dan ArcCatalog. ArcMap adalah tempat kita simpan data. ArcCatalog adalah untuk kita simpan data. ArcMap adalah untuk kita view the data. Kita nak tengok data tersebut dengan lebih jelas dan kita interact with data. Okay.
Sebagai tengok lah kan. Ada data road. Kalau tengok merah ni apa dia? Kalau kat sini road. Mana data road dekat map ni? Yang merah tu. Yang merah lah kan. So river network yang hijau. Mungkin ada dah hijau kat sini. Okay. District mungkin satu district kat sini. Tu data itu melambangkan this layer. Sama juga macam Photoshop, betul tak? Betul. Layer tu. Okay, kalau dalam Photoshop, okay, saya nak tengok kita ada dua. Bayangkan you ada dua layer. You ada road dan juga you ada mukim. Okay, you ada road, you ada mukim. Sekiranya saya letak road mukim di atas layer road, adakah road akan nampak? Saya ulang sorry. Okay, tak apa. Saya ada dua layer. Saya ada layer road, saya ada layer mukim. Okay, you tengok road layer dia line, mukim dia polygon. Sekiranya saya meletakkan, saya letak ni ke atas dia road ke bawah. Road akan nampak tak? Tak nampak. Sebab apa? Sebab dia di atas. Mungkin. Sebab bertindih kan? Sebab bertindih. Itu kalau dari segi view akan bertindih lah. Tetapi dalam Aegis software ni kalau you nak bagi nampak boleh. Mukim you akan kurangkan dia punya logik you akan kurang. Opacity. Kalau tapi dalam Aegis kita panggil intensity lah. Kalau dalam kita punya Photoshop opacity. Kalau dalam intensity. You still kan nampak the road, you kurangkan saja intensity tersebut. So dia sama juga. Which one come yang ke atas akan nampak atas lah, yang bawah ke bawah lah. Okay, itu basic lah, itu basic. Nanti you akan by lab nanti you akan tengok macam mana you nak try ubah from one layer to one layer. Okay, ini adalah reference lab book yang kita akan guna. Okay, this book, new book, Aegis Desktop 10.8, walaupun data 10.8 saya dah convert data tersebut kepada 0.3 yang mana any version of Aegis you boleh guna lah. Okay, and so disupport dengan buku KTC kelas Mencang, yang mana ni dalam buku ni notanya akan lebih mahamkan you lah on how, atau bukan on how lah, maksudnya apa guna setiap term-term tersebut. Okay, you boleh buka buku kelas Mencang lah. Alright, sebagai contoh ni saya bagi using and making maps. Ini adalah buku yang pertama ni buku Aegis Desktop 10.8. So dia ada tutorial 1 sampai 9. Assignment saya tak minta you buat pun. Saya minta you buat tutorial saja. You tengok balik dalam brief assignment nanti, adakah semua saya minta ataupun ada selektif. You tengoklah. Saya tak, kadang-kadang bukan semua saya minta, you kena tengok. Bukan semua saya minta. Jangan buat semua pula sebab ada satu tutorial tu it's not related dengan landscape kan. So saya tak minta you tak perlulah buang masa untuk you buat that tutorial. Just cukup nanti saya akan buat lab punya discussion. Alright. Okay, ini buku kelas Ucang yang mana nota you tengok contoh kalau dia kata introduction to art catalog, you nampaklah apa beza antara art catalog dan juga art map. Dalam ni ada dinyatakan. Okay. Kita akan gunakan, yang saya cakap lah, kita akan guna dua medium. Yang pertama adalah untuk submission, kita akan menggunakan Google Classroom. Untuk kelas kita punya online, kita akan menggunakan Microsoft Teams. Setuju Setuju. Okey. Boleh. Okey. Kalau dalam lab ni, sebabnya saya ini saya tahu, you all semua dah tahu cara nak tanya dengan elok, dengan pensyarah semua. Cuma ini adalah the technical part lah, macam ni nak tanya pensyarah. Sebab kadang-kadang saya bukan 24 jam depan Aegis tau. You jangan ingat saya 24 jam depan map ni, depan Aegis ni, depan komputer 24 jam. Tak. So cara untuk you tanya tu adalah, kalau untuk lab session yang pertama you baca nota dululah dalam buku dulu sebelum you mulakan tugasan lab. Sebelum baca dulu sedikit. Tak faham baca je. You try to understand first. Sebab apa? The brief untuk understanding tu kita akan cover dekat dalam lecture. Tapi dalam lab ni you hanya baca, go through sahaja dulu. Okay. Baca dengan teliti dan fahami arah yang diberikan dalam lab step. Ini sebagai contoh kalau ada lab lah step you baca satu step, dia suruh apa? Tekan apa? Tekan apa? You baca one by one. Sentence by sentence. Jangan baca sentence pertama, tak boleh nak pergi sentence kedua. Jangan. Dia dah ajar dah. Buat lab ni adalah satu ayat ke satu ayat. Tapi you baca dulu overall. Okay? Itu jelas? Jelas. Okay. Nombor 3.
rujuk semula nota sekiranya ada perkara dalam arahan lab yang diberikan kurang jelas. Sebagai contoh, project coordinator system kan. Contoh dia tanya, tentukan project coordinator system. You tahu apa dia ni project system kan? You balik, buka balik nota. Ni tengok balik apa itu dimasukkan dengan PCS tadi. Okay. Kemudian nombor 4, you gunakan ArcGIS Desktop Help lah. Yang mana kalau you tengok dekat bahagian ArcMap you, kan ada 2, tolong ada ArcMap. You buka ArcMap. Dekat atas sekali, bahagian kanan sekali ada Help. ArcGIS Desktop Help ni you tekan, then you boleh dapatkan jawapan you. Contoh kalau you kata nak buffer atau you nak buat simple macam open file, you tulis je open file, nanti dia akan tunjuk step by step on how you want to open the file. Kalau tak nak juga, saya tak nak jugalah, tak naklah guna help ni Encik Adam, you boleh guna Google. Okay, insert new data frame. Macam mana nak insert? You tulislah insert new data frame in ArcMap. So you akan keluar kat sini. Tengok. On the main menu, click what, then what and what. So sebenarnya this lab ni mudah, dia straightforward lah, tapi you kena baca satu persatu and then you try to understand the steps. Boleh? Boleh. Kalau masih tak dapat jawapan, baru rujuk kami lah. Baru rujuk instructor. Okay? Okay. Yang ni contoh kalau ambil gambar macam ni, yang ni nampak ke perkataan ni? Boleh nampak ke? Tak nampak. Boleh baca ke? Tak nampak kan? So, Tak baca. tak payahlah hantar gambar sini. Saya pun nak baca, tak boleh. So, please hantar gambar yang jelas dan jangan hantar gambar sedikit saja. Saya nak tengok semua arahan. Jangan hantar nombor 2 saja. You baca nombor 1 sekali. Saya nak tengok arahan semua lah. So, nanti saya boleh tengok lah apa yang you tertinggal step tersebut. Itu yang pertama, you ambil gambar yang jelas. And then you can ask us instructor lah. Okay. Ambil gambar ArcMap atau katalog yang jelas dan tandakan perkara yang berkaitan untuk diberikan kepada instructor anda. Okay. Jangan ambil gambar satu bahagian ini saja. You screenshot and then you locate apa yang you nak tunjukkan tu. Kalau you macam ni pun saya tak tahu apa yang you tunjuk. You tak tunjukkan apa yang you nak nyatakan kan. Kita punya understanding tak berbeza lah kan. Awak mungkin awak kata nak tekan table of content, tapi awak tak tekan, awak tak lorek pun kat TOC ni. So dia dah berbeza kefahaman. So better you tunjukkan kat kami supaya saya boleh assist lah. Daripada kalau saya kat luar saya boleh assist kan. Tak perlulah saya nak assist je saya kena buka laptop kan. So sebagai contoh itu saja. Good luck and thank you. Okay. Ada tak soalan berkenaan dengan ni? Kita punya introduction. Tak ada, Cik. Tak ada? Okay. Kalau tak ada, saya teruskan sikit lagi. Sound dah apa tu? 6 suku. Okay. Sikit lagi 15 minit. Bagikan saya 15 minit lagi. Saya nak share. Siapa yang dah tekan dah katalog ArcMap? Okay. Okay just imagine kalau katalog you, kalau data you, contoh data you adalah dekat sini. Ini data saya Awak nampak tak saya punya screen gerak ni? Nampak. Nampak. Virtual Trial JS Cloud. Okay, saya buka. Okay. Sebelum you buka katalog, kita kena connect the data first. So cara macam mana nak connect data? You tengok folder connection, you right click, connect to folder. Okay, yang lain you cari data yang tadi saya kata tadi, trial tadi kan? Mana trial tadi? Virtual Trial JS Cloud, and then you click OK. So baru nampak data tersebut di sini. Boleh? Boleh. Ini bila you dah masukkan dalam Arc Catalog, baru, okay, ni data-data dia lah. Okay, ni contoh kali preview ni adalah contour line. Okay, kalau you tengok sini, district, forest, ni land cover, mukim, river basin, road. Okay, ini sebagai contoh lah. Soil, town, town location of town, urban area punya polygon. Okay, itu sebagai contoh dekat Arc Catalog. Okay, and then bila you dah masukkan dalam folder you buka dah you punya ArcMap. Okay. Okay, ArcMap macam biasalah slow sikit. Yang mana saya dah buka tadi. Oh, saya dah buka dah. Okay.
Macam mana you nak insert data macam saya cakap tadi, you right click kat layers. Sebagai contoh ini nanti you akan belajar dalam lab tu. Saya hanya nak bagi sedikit gambaran lah macam mana you nak guna Macam mana kita nak, okay saya omit dulu lah tahun. Okay, sekarang ni kosong betul Betul. Okay, bayangkan ini adalah you punya world, you punya dunia you punya real world kat sini putih. Macam mana you nak tunjukkan real world kat sini, you kena masukkan data. Mana data you tadi? Data you tadi dekat arc catalog tadi betul? Okay, so you klik kat layers, you add data. Masukkan data tersebut. Tadi you masukkan dalam arc catalog, so data hanya you masukkan add data sahaja. Jelas? Jelas. Okay, you add data, ini data-data you pilih data mana you nak masukkan. Contoh saya nak masukkan tadi adalah saya nak masukkan forest, saya nak masukkan town dan juga river network. Dan saya add. Okay, so ini kalau you tengok ini adalah data untuk town. So, ini macam eye kan, you boleh tutup mata, close Ingat Photoshop macam tu kan? Betul ke? Betul. Betul. Kan Photoshop you boleh tutup, buka sama juga. So town, okay, ini adalah town. Okay, town A, town B, town C, town D, town E, town F kan. Yang ni you tak tahu kan town apa, betul? You tahu ke town ni town apa? Tak tahu Macam mana you nak tahu? Caranya adalah you tekan ni I, information. Ni lah information counter. Ni kan senang I identify. Okay, you identify, you klik dekat sini. Dia akan keluar. Ni town Kapar. Nampak? Okay, saya nak tahu town ni town apa ni Cik Adam. Klik kat identify. Pelabuhan Kelang. Okay, itu adalah you identify secara menggunakan identify punya button. Okay. Okay, itu sebagai town. Yang lain-lain tu saya rasa belum lagi lah, awal lagi lah untuk hari ni sebab itu dalam suku Dan kita tunjuk ni yang pertama. Nanti further discussion saya akan buat kemudian untuk esok lah saya akan buat Okay, river network. Ini adalah sungai-sungai yang ada. Contoh kalau sungai ni nak tahu sungai apa, keluarlah. Tak tulis sini sungai apa. Data dia tak tulis dah, tak update data. Ni data sungai apa. Tak ada dekat sini mungkin sungai, mungkin ada kat ni nama dia tak update lah. Okay, ini adalah tugas kita. Sebagai kita dah digitize data tersebut, kita kena update lah information tersebut. Kita jangan buat line saja tapi tak ada data. Itu adalah meaningless juga kan. So nanti you akan tengok lah macam mana you nak digitizing the data yang you ambil daripada site, you nak masukkan dalam ArcGIS. Okay, ini sebagai forest. Alright. Itu sebagai contoh yang saya tunjuk tadi macam ni lah. Bila ni tak ada bertindih tak ada bertindih data. Kalau yang saya cakap ni, town ni boleh pindah ke bawah, forest boleh naik ke atas. Itulah. Tapi kalau bertindih ni dia akan tak nampak lah. Okay. Mungkin nak tanya macam mana nak ubah opacity. Okay, dalam ni dia panggil intensity Kalau you tekan forest ni sebab dia ada polygon. You click here. So you boleh ubah dia punya color. Dia punya ni hollow. You boleh tukar kepada hollow. You click OK. Ini tak nampak lah bawah dia. Nampak lah dia punya item dekat sini. Alright. Berjelas? Jelas Cik. Okay. So Cik Adam. Okay, Cik Adam saya dah mahir dah ni dekat lab 1. Okay, ni basically macam lab 1 lah. Lab 2 adalah macam ni. Bila lab 2 awak akan diajar masukkan data dalam ni. Contoh forest ni. Kan forest ni hutan ni balak ni, contoh ni saya klik kat sini lah Ini for number 1. Ni okay, polygon nombor 4 ni, FID 4. Ini adalah tugas you untuk masukkan data. Ini adalah dalam lab 2 you akan diajar lah macam mana you nak masuk, insert new table, macam mana you nak rename this word, macam mana you nak pilih. Itu masa lab 2. Okay, and then lab 3 adalah analysis ini kalau you tengok Arc Toolbox ni, ini adalah analysis tool yang you akan belajar dan guna. Spatial analysis tool yang you akan belajar dan guna. Kita ada hydrology. Kena mengenai landscape tak hydrology? Kena. Dalam Ada. planning ada tak? Dalam planning ada tak item untuk hydrology? Ada. Penting hydrology dalam planning? Penting. Itu kita akan study, kita akan buat sama-sama dalam GIS. Yang mana you, kita akan sama-sama lakukan you Kita akan sama-sama, saya akan bantu untuk you buat dalam you punya final project untuk final planning dan juga kita boleh GIS final project lah. Itu saja.
untuk LAS 618 yang application AJIS. Ada soalan tak sebelum tu? Yang Cik Adam, Ya saya. yang katalog tu, yang dia punya data tu kita nak ambil dari mana? Okey, katalog ni untuk for study purposes, saya akan sediakan data untuk you. Kalau you kerja nanti, you kena dapatkan data. Okey, semua data you akan belajar nanti dalam lecture. Macam mana on how you want to gather data, macam mana you nak capture the data, itu you akan belajar dalam teori nanti awal sangat tu. Nanti saya nak ajar sekarang kan. Nanti takut pening pula kan. Okey, tak apa, nanti slow. Good question. Sangat-sangat bagus soalan tersebut kan. Okay, you trigger macam mana nak dapat data tersebut Cik Adam kan? Macam mana nak buat kan? Okay, bagus. So, bila nanti saya akan bagi you data, kalau dalam kita punya study lah. Tapi saya tak akan bagi 100% lengkap tau. Saya akan bagi macam 50% lengkap. So, the other 50% you yang kena completekan. Itulah you nak kena guna kebijaksanaan you dalam leg 1, leg 2 dan leg 3 tu. Kan? Kalau tak pandai guna lab, macam mana you nak buat, nak lengkapkan data yang saya bagi. So you remember, please buat sendiri lab. Boleh? Boleh. Saya teruskan. Saya ada soalan lagi. Boleh? Sorry. Folder yang mana tadi nak upload yang apa tu? Yang katalog tu? Tekan folder yang mana? Oh, folder yang folder ni. Folder. Okay, bila katalog. Okay, folder connection. You nak kena connection. Oh, okay. Sebab you nak connectkan dengan you punya ArcMap. Sebab katalog ni dia akan selari dengan ArcMap. Oh, okay, boleh. Okay. So kalau ini you tak nak connection kan, you just klik ni, itulah disconnect kan. Oh, ni ada yang connect to folder tu Oh. Connect to folder. Oh, you dah buka dah. Good. You sambil-sambil tu you buka. Okay, itulah caranya, antara cara yang you boleh guna nanti bila saya buat virtual lab, you boleh buka on your own desktop. Cik Adam. Maksudnya satu data tu, satu folder data tu satu connect je lah boleh? Dia tak boleh connect banyak-banyak Boleh. Ini contoh saya connect satu folder. Satu folder ni. Kalau you ada lagi, dia akan bertambah lah kat bawah ni. Kalau ada lagi data-data dia akan connect lah. Contoh data. Sambil ni tak ada data JS. Ini data lain ni data JS. Yang ada shapefile SHP ni. Okay. Okay. Alright. Maksudnya Cik Adam, kita disarankan buat data tu dalam satu folder lah. Data tersebut akan diberikan dalam satu folder, betul. Saya akan berikan dalam satu folder. Okay. Bentuk data tersebut you akan learn nanti dalam teori. Sebab dia bukan data macam bentuk, kalau Word apa dia, hujung dia? DOC lah, DOC DOC Kalau Photoshop apa dia? PSD Kalau dalam GIS, nanti you akan tengok, you akan learn. Saya takkan tunjuk lagi sekarang lah. Okay. Alright, okay. Ada lagi soalan? Sebelum saya nak brief assignment 1. Kita punya lab 1, bukan assignment lah, lab 1. Ada lagi soalan? So far tak ada lagi. Okay. Sebab tak buat lagi, tak ada soalan lagi lah kan, betul? Okay, saya tunjukkan you punya lab work. Dalam ni saya dah bagi juga dalam kita punya, you punya ni. Dalam ni apa? Google Classroom. Alright. So lab assignment 1 yang using and making maps. Okay, the deadline is Friday. Sebelum 8 malam. Saya bagi 2 minggu Week 1 and week 2 sebab simple saja. Tapi you kena buat jugalah. Okay. Sini saya nak pentingkan. Please, understanding plagiarism, intentionally or unintentionally, plagiarism is still plagiarism and thus must be avoided. Jangan copy yang senior punya. Kalau you rasa boleh copy, sebabnya tak. Sebabnya different assignment, saya akan buat different topics. Different batch. So, you fikir baliklah semula. Nak meniru senior tu, you fikir baliklah. Kalau saya tengok ada 3 orang sama, saya bahagi 3 lah. Kalau dia dapat 2 saja per 10, bahagilah 2 bahagi 3 Setuju tak macam tu? Hello? Setuju. Kita setuju jugalah. Itu dah tetap. Alright. Tanya tapi terpaksa. Use proper quotation and mark citation. No problem kalau you nak ambil outsource, tapi please cited your sources.
Never copy from others. Be original. Okay. Develop the habit of writing in your own words. Jangan copy ayat buku. Saya dapat tahu ayat buku saya, walaupun saya baru lagi lah mengajar subjek JIS ni. Tapi ayat yang sama tu sebenarnya dalam buku tu saya dah pernah baca. So itu tak menunjukkan your words. Tu markah tu will be deducted lah. Okay. Inculcate good value in you. Never claim credit when it's not yours. Be honest. Check your work before submitting. Ni paling penting You check dengan kawan-kawan you tu. Kalau dia tiru you, you suruh dia ubah before you submit. Saya tak kisah. Kalau saya tengok masa tu, you submit dulu, dia submit kemudian. Tapi dia kata, you buat dulu. Kalau dua-dua sama, saya kira bahagi dua tersebut lah. Saya tak tengok dah benda tu lah. So please check with your friends. Never give him or her untuk kira you lah. Alright. Jangan kalau dia minta you nak tengok SAT nak tengok SAT lah. Jangan. SAT tu dia nak tiru lah tu. You faham lah kan. So ensure that your submission is free for plagiarism, otherwise you may be penalized. So cara saya penalize ni, saya bahagi markah Alright, as introduction for lab 01. There is various JIS open source yang saya cakap tadi Kita ada QGIS, kita ada Whiteboard GAT, kita ada Saga GIS, kita ada Grass GIS and so on. However, for this course, we will utilize ArcGIS as a basis in assisting our work. Okay, kita guna ArcGIS ni untuk membantu kita buat kerja. Alright, so ArcGIS ni has been widely used as software tools in JIS studies since it released in 1999 under S3. S3 stand for? Company name. Company name for what? Stand for what? Inventory? Ni tengok balik semua dia. Kemudian okay, you kena remember sebab this word mungkin ditanya dalam test kan, walaupun dia nampak macam teori tapi theoretical part you have to understand, you have to know, you pasti tahu jugalah. Okay, one of the pioneer for all other JIS technology development and is today recognized as the world's leading JIS platform. Okay, the purpose kita nak guna macam mana, the purpose of this lab adalah saya nak test ataupun you nak biasakan diri menggunakan ArcCatalog dan juga ArcMap in ArcGIS. Alright. So at the end of course, students should be able to manipulate JIS tools and technologies to enhance spatial thinking in landscape planning. So manipulate JIS tools. Kalau you dah buat lab ni, you boleh lah guna JIS ni sebagai tools you. Okay, so dia akan enhance your spatial thinking lah in landscape planning. So macam mana you nak buat nanti untuk analisis kemudian. Okay, the assessment, individual lab exercise, 10% from the entire course. Lab 1 adalah 10%. Dengan 100 markah, 70% adalah process involved. A clear description of introduction. Okay, listen dengan tutorial. Dari JIS flowchart dengan screenshot and conclusion for each task. So, ada 30% adalah untuk overview. Saya tengok a clear understanding of the steps shown. Include, adakah you menggunakan ayat you ataupun you copy from the books. Okay, itu adalah assessment yang saya akan lihat untuk lab exercise. Ini adalah assignment brief. Okay, ArcGIS is one of the platform for organization to create, manage, share and analyze spatial data. So by using the reference book entitled, yang ni saya dah bagi buku ni Buku ni saya dah bagi dalam kita punya Google Classroom. You will explore how the ArcGIS provide us with various useful tools. The tasks are as follow. So you tengok chapter 1, introduction, tutorial 1 sampai 9. Chapter 2, 1 until 4 only. And then chapter 3, and 3.32 saja. Saya nak minta you buat dia punya exercise. Ini faham? Faham. Kalau saya tulis macam ni, tutorial 3.2, 3.1 kena buat ke? Kena. Tak perlulah. Saya tak tulis 3.1. Tutorial 3.2, saya tulis 3.2 buat 3.2 saja. 3.1 tak perlu buat. Alright, tulis hanya buat yang saya listkan dekat sini sahaja. Alright. Expected outcome. One page A1 size poster presentation layout consists of, yang saya ulangi sekali, JPEG. Bukan PDF JPEG format. Apa yang penting adalah introduction for lab 01.
Focusing on lab exercise 01 only. Ini saya ulang sekali. Saya harap this batch akan berubah lah. Saya dah 3 batch yang sama ni, dia menggunakan introduction yang general. Kenapa nak guna general punya introduction? Introduction general tu saya pun dah baca. Saya nak tahu you punya introduction focusing on this lab exercise 1. Apa yang dimaksudkan dengan using and making maps ni? Kenapa you kena buat? You concludekan sedikit. Kenapa you kena buat chapter 1, chapter 2 and chapter 3? In your own words. Jangan copy from buku. Jelas? Jelas, Cik. Okay. Jelas. Second, yang ditengok adalah GIS flowchart with screenshot of processes involved for each selected task. So, saya nak tengok flowchart contoh macam tutorial 1. You macam ni opening and saving a Mac document. Cara dia macam mana? Apakah step yang digunakan? Tutorial 1, 2, apa step dia? 1, 3, apa step dia? Okay. Untuk this flowchart, you may combine tutorial 1 until 3. You kena lihat dia punya kesesuaian. Ataupun you buat satu per satu dia punya flowchart. Yang tu jelas. Yang kedua. Maksudnya satu-satu tapi dalam tempat yang sama. Betul, dalam tempat yang sama, iaitu dalam board yang sama, ataupun you boleh you adakah you nak continue ataupun you nak buat another subtopic. Okay, jelas. Nombor 3 adalah conclusion for lab exercise 01. Focusing on lab exercise 01 only. Yang ni pun again. Please, I want you to conclude in your own words. Okay, saya bukan nak minta you, saya yakin lah. Saya rasa kalau saya tengok lagi ada ulang buat conclusion yang general, kali ni saya nak minta lab dia ulang. Dia buat balik semula lab. Tu saya rasa kali ni memang kena saya kena tengok lah. Sebab sebelum ni macam tu lah. Bila saya minta buat conclusion general yang dia bagi. Please make conclusion apa yang dimaksudkan dengan using and making map ni. Okay. And then apa tujuan, kenapa saya bagi ni? Kenapa saya suruh belajar ni, tutorial ni, map design ni, macam mana creative map layout ni. Ni kenapa? Concludekan in your own words. Boleh? Boleh. Okay. Ini adalah sample of flowchart. Kalau you tengok flowchart, you tengok ada reference saya bagi. Setiap flowchart ni dia ada setiap bentuk, you tengok dia ada different conventional meanings lah. Tapi meaning ni adalah universal. Satu dunia pakai. Saya kalau macam peta ni adalah proses. Okay, you tentukan sendiri. Kalau you masukkan data, apakah you patut guna? Input ataupun output data kan? Kalau benda tu you tengah proses, data tu tengah proses, kata contoh dalam data step tu adalah processing. So this one adalah shape yang sesuai untuk the flowchart. So you identify the best ataupun the suitable flowchart symbols for your flowchart. Okay, ni sebagai contoh flowchart bawah ni lah. You tengok start power on ni. Power on sebab apa dia kata di sini? Sebab dia proses kan, dia masuk insert ataupun input output data. Power on. Baru dia boleh, kalau you tengok ni proses, scan environment, satu proses yang lain. N bulat. Okay, kalau you tengok sini kan. N, boleh N start ataupun N. Macam itulah sebagai contoh. Boleh jelas ke untuk lab exercise? Cik Adam, maksudnya yang simbol ni kita boleh create lah kita punya. Ke dah ada? Tak boleh. Simbol tak boleh create. Simbol you kena tengok ni. Dia ada different conventional meaning. Setiap bentuk ni dia ada masuk dia ni. Ini adalah untuk terminator. Ini adalah untuk decision making kan. You boleh tengok tak? Kalau bantuan prihatin BPN you mohon BPN. Okay. BPN decision contoh you kata layak. Okay, decision kan? Like bawah dia buat tu tak layak, tidak. Decision kan? Ya. Itu kita bentuk satu dunia dah tahu dah bentuk ni. Kalau bentuk petak macam ni adalah untuk decision. Ini data storage. Itu contoh lah. Clear? Faham? Clear. Alright. Good. Warna boleh ubah, up to you. Saya tak kata you kena gunakan ni. Tapi in order you create a best poster presentation, please make a designer poster presentation, a landscape architect standard. Saya tak nak tengok standard part 1, part 2, part 1 lower semester punya standard. Even dia even sekarang punya standard pun dia orang dah landscape architecture punya produk pun dah cantik dah kan. So I really hope you dah semester berapa?
5. Semester 5 saya tak nak komen lagi lah. 5. You punya colour hue, you punya font sizes, you punya suitable images, screenshot yang you tak, kalau screenshot pun tak jelas, itu meaningless semua tu kan. So you dah pandai lah, dah semester 5 So itu sahaja untuk briefing lab exercise 01. Is there any question class? We are approaching 6:30 dah lebih dah. You ada soalan tak? Untuk yang assignment 1 ni kan dia bagi 2 weeks kan. So yang kita belajar ni, yang kita kena conclusion untuk assignment ni, semua ni kat chapter 1 sampai 3. Betul. Conclusion for lab exercise 01. Focusing on lab exercise 1 only. Oh, okay. Okay. Ada lagi soalan? Saya ada soalan cik. Contoh macam kan chapter ni kan dia bagi kan 1, 2 tu. So kalau contoh macam kita buat 1, 2 dulu baru buat 1 kan. Macam tu dia macam terbalik. Ada efek ke kat map dia? Untuk tutorial 1 sampai ni dia tak effect. Sebab apa? Kalau effect dia akan buat macam ni tau. Kalau you tengok nanti next tutorial dia akan jadi 1.1, 1.1.1, 1.2. So you tak boleh buat 1.2 dulu, you kena buat 1.1 dulu. Kalau 1.1 ni kiranya dia buat 1, 1, 1, no problem. You boleh buat. Dia it's not interrelated. Boleh? Sekiranya tak gabung pun tak apalah. Kalau you dah buat tutorial 1, you nak move to 1.3, tak ada masalah. And then you buat balik 1.2, kan? Tak ada masalah. You boleh continue sebab dia tak interrelated ni. Oh, okay. Dia tak interrelated. Kecuali kalau ada dalam data tersebut tutorial 1.3 ni dia kata dengan menggunakan data tutorial 1.2, you terpaksa lah buat tutorial 1.2 dulu. Boleh? Boleh je. Dia ikut arahan, you kena baca lah maksudnya. Okay, so itu sahaja. Ada lagi soalan? Sekiranya ada, kata ada. Kalau tak ada, kata tak ada. So far, belum lagi soalan kan. Okay, you dah buat nanti malam ni bila dah settle dah isyak kan. You nak tengok lagi. Ayah saya? Oh, tak ada. Okay, so I think Jap Cik Adam. Ayah saya? Kan kita kena buat dalam A1 kan? Ya, betul. Lepas tu maksudnya chapter 1 sampai 3 tu compile dalam 1 A1 tu lah. So dia berserabut macam tu lah. Itulah task you. You kena susun dengan baik. You kena serabut. You kena susun dengan elok lah. Okay. You yang kena susun sendiri. Mana jangan serabut. Tak boleh serabut kan. Tanya kan. Okay, tanya tak apa. Okay. Ada lagi soalan? Tak ada dah. So far okay ke kelas untuk first class? Okay. Saya nak tanya last saya nak tanya secara jujurnya. Apa yang saya cakap selama berapa pukul 5.30, 6.30, 7.30, 5.30, 6.30 sejam Dalam masa sejam saya cakap ni, siapa yang rasa langsung kosong dalam minda dia, tak ada apa-apa. Dia kata tak tahu. Just jujur saja. You can raise your hand. Ada tak? No problem. Kalau tak faham, kena tanya tau. You jangan diam. Sebab kalau you tak tanya, sampai bila pun saya tak tahu. Okay? And saya memang seorang yang pilih kasih. Okay? Macam saya cakap lah Kalau siapa yang tak tunjukkan diri dia, mana saya nak tahu dia faham ke tak faham kan? So itulah cara saya yang masukkan pilih kasih itulah. Kalau dia diam saja, saya pun tak boleh nak bantu. Instruktor lain pun tak boleh nak bantu. Macam mana Puan Masbihah nak bantu? Macam mana Puan Nisa nak bantu? Kami tak dapat bantu. Okay, kita ada banyak pelajar, kita ada 66. Okay, so I really hope you guys masih bersemangat. Mestilah bersemangat, saya baru week 1 kan, baru hari pertama kot kan. So I really hope you continue this momentum until week 14. Tapi I believe lah week 4, you tengoklah week 4 nanti bila week 4 you tengok gambar-gambar sekarang buka kamera kan. Nanti tak ada lah tu. You tengoklah. Okay, so I really hope. Lagi-lagi bulan puasa. Apa kaitannya pula bulan puasa? Kenapa bulan puasa? Okay. So I really hope janganlah macam tu So pergi mata. Okay. So insya-Allah saya Puan Masbihah dan Puan Nisa are willing to help you. So I really hope you also help yourself
untuk belajar rajin-rajin, and then to make sure you dapat, bukan saja dapat good grade, tapi you understand how you want to use GIS in our class, in our your profession lah, in our profession lah. Sebesarnya in our profession lah. Okay, jangan guna masa waktu kelas je, in profession pun you can guna. Okay, saya rasa itu saja. Ada tambahan ke Puan Mas Mira? Encik Adam. Sorry, ya saya. Saya nak tanya, kan yang kerja yang Encik Adam bagi tu kan? Ya. Kan macam contohlah yang buku ni kan, using and making maps ni kan? Yang tutorial, contohlah tutorial satu opening and saving map document. Adakah kita kena macam screenshot ke? Okay, screenshot adalah based on your creativity ataupun based on your priority. Kalau you rasa tak penting, you tak perlu screenshot. Saya tak nak tentukan. Nanti kalau saya minta semua screenshot, penuh pula kan. Nanti timbullah kata chaos tadi kan, nampak tadi you pilih yang mana tu akan make sure yang akan nampak perbezaan antara you dan kawan you tu sebenarnya. Sebab bila you buat, you akan faham. Okay. Puan Mas ada tambahan ke Puan Mas? Okay, tak ada apa. So tomorrow I will start the first lecture. Ya Puan Mas, nanti saya akan first lecture Puan Mas tomorrow. So alright, see you all tomorrow. 9 pagi lepas daripada lecture saya akan teruskan dengan discussion lab besar 01. Malam ni lepas isyak, kalau rajin, mestilah kena rajin sikit nak study, kan nama student kan, kena rajin kan, buka sikit lah map katalog, you buat sedikit, and then kita akan discuss lagi further for after lecture tomorrow. Puan Nisa ada tambahan Puan Nisa? Tak ada Cik Adam. Tak ada. Okay, saya rasa itu saja kelas. Saya tamatkan kelas awal hari ni. So mungkin you boleh tengok masa setengah jam ni, you boleh buka lagi kot, kata nak buka lepas isyak kan. That's all for today. Thank you class. Assalamualaikum. Terima kasih Puan Ma, terima kasih Puan Nisa. Assalamualaikum. Thank you. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Assalamualaikum.